Hi viewers, welcome back to my channel. Kasiba kita perlu kulum horbay, ada yang dekat nih online jasa horbay. Ang jenai mencek dan blog lah nanti file bay. Biasa sahaja, oma betul Gwran Jwng, Pantao Jwng, yang mana kita yang asa kalau mai viewers ramai yang mungkin nanti ada cai per ani channel ke dan, orang ni please ani channel ko subscribe kalau nanti he, angko support kalau, share kalau, ang bijinya kedengaran video upload kalau nih, nazarai thaykan. Dan yang bang soalnya ko start kalau sih, nai langit boleh. Dengan umat kerana lakar yang umat kerana tu, ambisai pantau kubur ni, hanya ni sunan lakar yang ni. Dan yang sungsi, nampak. Mana sahaja kurang sama ni, ang ibat tau konsi. Ang betau korban, dal sini korban siang ni. Sambrang ko buhulkan siya nga. Kesa pa ko buhulkan siya. Zas ko na nga. Dahil umahon siya. Dan aku yang mama nak beli kopi kau sendiri, songsi, black pepper, halai, pas purun isi kan, dry beliau tu no, pandu zira sambal tu purun eh. Jadi tu semua jangan ingin lada sampai sekarang. Nanti tu rasa sebenarnya, dari mana hasilnya? Kasihnya alda-alda, boleh alda-alda style ni sebenarnya. Jadi bawa alda-alda. Beko beko tu tu izin macam ni menghasil kan? Menghasilkan lada sampai nanti tu tu dari mana? Ambil unau sebab kantor tu kosong kan? Jadi sekarang nanti dari mana sebenarnya? Dia sabi yang nanai, tapi kau yang kemudian tensi betul dan batai pantau kau nanai, yang pinci ada na, dan nampak terang sih betul betul tapi, mana tu dua ini tu kau? Anak betul rasa apa yang nanai, apa yang korja sih kan, pantau kau nanai, yang pinci ber, pantau kau pinci yang ni. Kemana pinjam? Orang besar ni nanai, begini tu bau yang sui. Ini berapa tu mungkin kau nanai? Nih anak, pantau ini sihir dalam mana? Kau punya urup saya ini macam, ia buat hancur pantau rebzasim. Nih sudah lah, sungguhnya saksi agak sedih. Nih pantau agak sedih macam ini, biar sebaya rebzibane, zasiban. Karena sungguh tak saksi nanti fancy ni. Zaman kau zaman, umur kau nanti.
Moonbite and a kangsiang. Viewers plan with me. Oma the dozen, Pantao, and you make my vitamin cook. I have come in column. I was a mother like column. I share column here. I subscribe to my first subscribe column. Then you come and lunch and you go.